Okay, bismillahirrahmanirrahim. Hari ni adik nak share, adik kata nak share mengenai bocor minyak gear auto daripada gearbox. Faham tak? Bocor minyak gear auto daripada gearbox. Ada masa ni. Okay, suspek utama kalau bocor minyak gear daripada minyak gear auto bocor, leaking. Tak, leaking. Suspek utama ni kena cek oisin rensah dulu ni. Oisin rensah ni. Okey, ya. Ni. Oisin rensah ni dia duduk sini. Nampak ni. Ni. Dia masuk sini. Kena rapatlah, kena bagi rapat. Okey. Kalau contoh oisin ni dah baru, dah tukar baru. Dah dua kali tukar baru tapi tetap bocor juga sini. Tahu kena cek apa? Kena cek sini. Kebiasaan dia gosok sini. Dia calar, dia gosok tak boleh. Kena cek sini. Okey. Satu. Nombor dua, kalau dia bocor melalui dalam. Dalam ni sini. Oisin tok komputer ni. Melalui dalam. Ni. Dapat. Oisin. Kalau nak tukar oisin ni kena buka gearbox. Macam ni lah contoh ni. Nak buat. Nak buka gearbox macam ni. Okey. Alam-alam kita buka gearbox, tahu tak apa yang kita kena buat? Ni. Oisin playway ni kena buka. Kena tukar sekali. Walaupun dia tak bocor lagi, tapi bila dah buka gearbox tu, terus tukar. Satu kali kerja. Nanti pasang ada masalah. Ni. Oisin playway ni terus tukar. Okey. Lepas tu skru ni kena ingat, kena check. 1 2 3 4 5 ni check sekali. Check satu kali kerja, check ni, check juga. Okey. Lepas tu dalam ni kena sapu gerih. Masih nak pasang. Okey. Lepas tu mengenai gearbox ni, contoh ni gearbox moting kena check tengok. Kena check apa-apa yang masalah yang ada, kena check. Satu kali kerja. Kena check. Ni bocor ni, tengok bocor enjin ni kenapa, check bagi tahu owner. Gas